Dalam satu lagi perlawanan, pendatang baru Liga Super Kuala Lumpur menundukkan Kedah 4-3 di Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur Ceras. Tuan rumah bermula baik apabila membuka tirai jaringan seawal minit ketiga menerusi Zakwan Adha Razak. Namun berjaya disamakan semula oleh penyerang pelawat dari Sepanyol Pablo Palares 7 minit kemudian. Bersambung babak kedua, Kedah terlebih dahulu di depan menerusi Liridon Krasniki pada minit ke-50. The City Boy terus mengasah untuk giliran mereka menyamakan kedudukan 12 minit kemudian oleh Guilherme de Paula untuk dua gol sama. Perlawanan terus dramatik dengan masing-masing mengejar satu sama lain. Kuala Lumpur kembali di depan apabila Paula Jose menjaringkan gol ketiga tuan rumah minit ke-82. Kedah menghampiri dan mengikat kedudukan 3-3 sekali lagi menerusi Palares pada minit terakhir perlawanan. Ketika perlawanan dilihat bakal berkesudahan seri, Ashri Chuchu menghadiahkan gol kemenangan kepada Kuala Lumpur pada masa kecederaan sekaligus memastikan 3 mata penuh milik pasukan tuan rumah.